Jap. Tolong jangan skip dan tonton video ini sehingga habis. Sebab lepas ni saya akan kongsikan cara untuk menyertai of quantity untuk formwork bagi roof beam. Guys, check this out. Document yang pertama yang korang kena rujuk adalah key plan of roof beam. Kenapa kena rujuk dekat key plan ni? Sebab dekat key plan ni lah korang dapat tahu dekat mana location. Contoh untuk RB1 kita ada numbers, location dan juga quantity. Untuk RB2 kita ada juga 2 numbers. Untuk RB3 kita ada 1 numbers. RB4 ada 1 numbers. Dan akhirnya RB5 ada 1 numbers. Dokumen yang kedua yang korang kena rujuk adalah detail roof beam. Guys, tengok dekat sini ya. Detail roof beam ni kenapa kita kena rujuk? Tadi kita dah dapat dia punya quantity berdasarkan key plan, dan dekat sini kita nak tengok dia punya detail je. Kalau kita perhatikan untuk roof beam 1 sampailah roof beam 5 ni, dia punya section dia sama je, 450 125, dan ini akan memudahkan pengiraan kita nanti. Kata mudah kan? Jom kita tengok sejauh mana mudahnya pengiraan formwork untuk roof beam ni. Check this out guys. Alright, dan kita mulakan dulu dengan ruangan description. Dekat sini kita akan pakai formwork yang ketebalannya adalah 12mm. Normally kita akan pakai plywood. Kita mulakan dulu dengan pengiraan gird dia. Jadi gird dekat sini pengiraan mesti ada 2 side. 2 side ni dekat mana? Alright, so saya akan tunjuk dekat sini. 2 side maksudnya kiri kanan untuk roof beam. Okay, so kita punya ketinggian ataupun ketebalan roof beam adalah 450mm. Jadi terus je lah tulis 2 darab dengan 0.45 dan kita dapat 0.9. Soffit ni pula dekat mana? Soffit ni dekat bawah. So kena ingat dia berbeza dengan ground beam. Sebab ground beam dia landed dekat blinding concrete. Tapi untuk roof beam dia tak landing kat mana-mana sebab kita akan pakai tongkat untuk support kita punya roof beam nanti. Jadi total gird daripada 2 side dan campur dengan soffit adalah 1.03 meter. Memandangkan ke-5 roof beam kita mempunyai section yang sama, iaitu 450 kali dengan 125mm. Jadi kita hanya buat gird sekali jalan je, satu saja, cuma membezakannya adalah length. Alright, kita mulakan dulu dengan roof beam 1. Length untuk roof beam 1 daripada center to center adalah 7.2 meter. Untuk formwork kita kena tambah dengan hujung kolom. Kena tambah dekat sini. Pada grid line A ni ada C1, grid line C ada C1. Jadi kita kena tambah separuh sini, separuh sebelah kanan ya. Sebab apa? Dekat sini cuba ingat balik video tutorial berkenaan dengan formwork untuk kolom, di mana formwork kolom sebelum ni kita ambil daripada above ground sehingga paras bawah ataupun bottom level roof beam. Jadi untuk kita punya case bagi formwork untuk roof beam, kita akan cover habis sampai hujung. Sebab sebelum ni dekat tiang kita tak cover sampai habis, kita berhenti bawah roof beam. Ok, so kita dah faham length dia macam mana. Jadi kita terus sajalah dapat jawapan 7.2 tambah dengan 0.3 dan kita dapat jawapan 7.5. Sekarang kita akan terus kira total formwork yang akan digunakan untuk roof beam 1. Jadi mulakan dengan quantity roof beam 1. Ingat kita ada 2 quantity untuk roof beam 1 dan darabkan dengan length dia 7.5 meter, darabkan dengan dia punya gird 1.03 meter. Jadi dapatlah jawapan keseluruhan formwork yang akan digunakan adalah 15.38 meter square. Nah, kita dah selesai untuk formwork bagi roof beam 1. Jadi korang boleh teruskan untuk roof beam 2, roof beam 3, roof beam 4 sampailah roof beam 5. Cuba buat latihan sendiri dan tuliskan jawapan anda di ruangan komen di bawah dan kita akan cek jawapan sama-sama. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.